integration. Okay, integration ni dia sebenarnya macam lebih kurang je dengan differentiation. Dia adalah inverse kepada differentiation lah. Okay, kalau kata you differentiate fx, kalau daripada fx tu you differentiate dapat f prime x. Kalau daripada f prime x you integrate, you akan dapat fx semula. Okay, so ni kita tengok one yang the basic one dululah, which is integration of functions. Okay, pertama macam saya cakap tadi, kalau kata contoh you ada a big f, contoh a big function fx contohnya kan. So kalau kata you differentiate this function, saya nak buat annotate je. You nampak tak? Okay, I boleh annotate pakai tu. Okay, so kalau kata you ada this function kan. So kalau kita differentiate dia, you akan dapat f prime x. Ataupun kalau you ada f besar, bila you differentiate f prime dia, kita jadi dia sebagai f kecil. Tapi biasa you guna memang f kecil je kan, dan you pakai f prime je lah. Okay, so kita kata f besar tadi ni ataupun f bukan f prime tu, kita kata dia adalah inverse of differentiation ataupun kita panggil dia antiderivative ataupun antiderivative. I'm not sure how to spell that one, how to pronounce that one. Okay, so kita tengok example lah. Okay, kalau kata contohnya fx kita ada x cube. Contohnya kita ada fx kita ada x cube. So kalau kita differentiate, derivative dia adalah 3x. Ingat lagi differentiate macam mana? Yang kuasa tu bawa ke depan and then power dia tolak 1. So you ada 3x square. So dia yang 3x square tu kita panggil derivative. Jadi yang bukan derivative dia, maksudnya yang asal, function asal tu kita panggil dia adalah antiderivative ataupun antiderivative. Okay, cuma dalam kes ni, bila kita differentiate, you perasan tak bila kita differentiate derivative tu, kita akan dapat nilai ni, it doesn't matter yang nilai belakang. Macam contohlah, kan kita ada x cube kan. Kalau kita ada nilai, contoh x cube ni plus 1 kat belakang. Kalau kita differentiate, kita still akan dapat 3x square, betul? Kita tak kisah pun dengan plus 1. Yang constant tu kita tak kisah. Jadi bermaksud dekat sini, antiderivative ni boleh jadi macam apa? Okay. Sebab tu dia cakap dekat sini, ada antiderivative ni ada banyak. Ada antiderivative bagi 3x square ni ada banyak. Boleh jadi x square plus 2, x cube plus 2, x cube minus 4. Boleh jadi x cube plus 100. Faham tak? So dia ada something yang kita tambah dekat bahagian belakang dia ni. Jadi secara generalnya, kita kata family of antiderivative ni, which is the banyak-banyak ni, kita boleh conclude dia sebagai x cube plus c. Nilai yang belakang tu kita panggil plus c. Sebab it can be anything. C kita panggil dia adalah constant lah. So it can be anything constant tu. So kita panggil ni adalah family of antiderivative. Okay. So dalam dalam this one juga, dalam antiderivative ni, dia sebenarnya kita juga define dia over an interval such that bila kita integrate, bila kita nak cari dia punya antiderivative tu, kita kan akan integrate the derivative lah, which is ini adalah simbol integration. Cacing ni adalah simbol integration. Jadi bila kita nak dapat balik antiderivative punya family, nak dapatkan balik this one, kita kena integrate the derivative. Okay, bila kita integrate derivative, kita mesti, kalau kita differentiate adalah with respect to x. So kita ada dy dx. Tapi dalam kes ni bila kita nak integrate, kita mesti tambah with respect tu duduk dekat belakang. So fx ni kita akan integrate dia with respect to x lah. So kita ada dx dekat belakang. Then you will get fx plus c, which is c ni adalah constant. Okay, family yang tadi tu yang it can be anything lah, yang dia boleh jadi x plus 2, dia boleh jadi minus 2, dia boleh jadi plus 2, boleh jadi minus 4, boleh jadi 100 or anything. Jadi secara generalnya, bila kita differentiate the antiderivative fx plus c, kita akan dapat fx. Dia benda ni tak adalah kata penting sangat, cuma you nak kena, macam katalah you nak ingat sangat nama dia tu, tak adalah. Cuma you kena tahu ni je lah.
bila function you differentiate dapat derivative. Jadi the function tu kita panggil anti derivative. Itu je. Okey. Okey tak setakat ni? Okey. Alright, thank you. Okey. Saya dah silent tapi kenapa bunyi lagi? Okay. Okay, next. Nama lain bagi, tadi kan kita panggil fx tu adalah derivative kan, anti-derivative. Cuma bila kita buat yang ada ni ni, bentuk, alamak. Bentuk ni cacing. Bila dia ada di dalam cacing ni, bila dia berada di dalam, kita nak integrate. The nilai yang kita integrate tadi tu, fx kita tadi ni, yang the anti-derivative kita tadi ni, kita panggil dia sebagai integrand. So, kita panggil the integrand lah. Okay. So, kalau kita integrand dia, kalau kita ada integrand kat dalam tu adalah 2x dx. Jadi, bila kita, the integrand fx. Yes. Bila kita integrate 2x dx, bila kita integrate, kita akan dapat fx kan, bila kita integrate this one, kita integrate fx, fx kecil dx, kita akan dapat fx besar. Sebab yang kita nak tadi dia fx besar tu kan, sebab ini kan adalah yang kita differentiate tadi. So bila kita integrate yang kita differentiate, kita akan dapat f yang besar. So yang kita, apa yang kita letak dekat integral ni, dekat integration punya simbol, kita panggil dia adalah integrand. Hasil dia adalah fx besar. Okay, so dalam kes ni contohnya, kalau kita ada 2x with respect to dx, dia punya hasil dia adalah x square plus c. Yang ni sebenarnya kalau you belajar, you ingat basic integration, you tahulah kenapa dapat. Tapi kita tengok dulu, nanti kita tengok macam mana dia dapat. Okay, so kalau you ada 2x with respect to dx, you dapat x square plus c. Mesti ada plus c dekat belakang. Kalau you akan dapat t to power of 3 bahagi 3. So sebab apa yang tadi dapat x square? Sebab bila kita integrate, kita akan power ni akan tambah 1. And then bahagi dengan power yang kita tambah. Sebab itulah kat sini ni sebenarnya you dapat 2x tadi asalnya. X ni kan kuasa 1. So bila you integrate, you kena tambah 1. Dengan dia punya 1 tambah 1 ni, which is you bahagi 2. So you cancel out this one, sebab tu you dapat x square. Tetapi kita tak boleh dia x square je, dia mesti ada plus c kat belakang. Bila kita ada plus c kat belakang tu, bila nak buang, bila mana kita ada a certain range lah dekat x tu, barulah kita boleh buang konstansi. Okay. So sekarang ini yang kita dapat x square plus c. Kalau t kuasa 2 pula, mestilah 2 tambah 1, which is kuasa 3 bahagi dengan that power tu, which is 3 over 3 lah. So kita dapat 3 kuasa 3 bahagi 3 ni. 3, t kuasa 3 bahagi 3 plus c. And then sama juga dengan this one, t kuasa negatif 1 per 3. Jadi negatif 1 per 3 tambah 1, jadi t kuasa 2 per 3. Dan you bahagikan dengan 2 per 3. Bila you bahagi 2 per 3, you akan terbalikkan lah. Dia jadi 3 per 2. Okay. Okay. Seterusnya kita tengok apa beza differentiation dengan integration. Kalau differentiation ni maksudnya you differentiate. Katalah ingat lagi differentiate x kuasa 10 tambah 6. You akan dapat 10 tolak 1, which is 9. And then, itu je lah, that's it. And then, you tak kisah dekat bahagian belakang ni. Plus 6 ke, plus 1000 ke, you tak kisah sebab dia adalah constant. Tapi integration pula, kalau kata you integrate 10%, ini kan adalah hasil differentiation tadi. So, ini kita masukkan dalam this one, kita panggil dia adalah integrand tadi. So, kalau you differentiate this integrand with respect to dx, 10x kuasa 9 dx, you akan dapat x kuasa 10 bahagi 10 sebenarnya tambah tambah k. Sekejap. K sama dengan 6. Okay. I pelik kat sini. Kenapa dia tak ada per 10 kan? Tapi sebenarnya kalau kat sini dia dapat 10 kuasa, x kuasa 10 plus k ni. So k kita ni kalau kita comparekan balik dengan apa yang kita differentiate, maksudnya ini yang kita differentiate ni kan, kita differentiate this one hasil ni. So kalau you dapat x kuasa 10 plus k ni, k kita adalah 6 lah kat sini. Cuma I pelik kenapa dia tak bahagi 10.
mungkin dia anggap ini function just nak compare kot. Kalau ini dia punya differentiation dia, integration dia yang ni. So sebab tu dia terus dapat that one lah. So kalau kata you ada you differentiate t kuasa 3, you akan dapat 3 t square. So kalau you integrate this one, you akan dapat t kuasa 3 bahagi 3 tambah k kan. So k kita sekarang t kuasa 3 bahagi 3 tambah k. So kita sekarang kosong, tak ada kosong. Tapi dia sepatutnya ada bahagi 3 lah. So mungkinlah dalam kes ni dia ada constant lain kat luar. So mungkin dia ada. Oh tak, oh ni memang 3 kat sini kan. So 3 bahagi 3 memang dah ada cancel. Ini betul, ini I believe this one should be over 10. Oh betul lah, sebab ni ada 10 dekat depan. I agree. Okay, so sekarang kalau kata you nak differentiate 3t kuasa 8 per 3 bahagi 8 tolak 4t. So bila you differentiate, you akan dapat t kuasa 5 per 3 tolak 4. Then kalau kata you ambil this one, you masukkan dalam this integrand, you pun kira, you pun bila dia ada keadaan macam ni. Guys, masih dengan saya? Yes. Okay, thank you. Alright. Okay, so dalam case ni bila you nak integrate, you akan integrate satu-satulah. So bila integrate t kuasa 5 per 3, 5 per 3 tambah 1 jadi 8 per 3. Then you bahagi, 8 per 3 tu jadi 3 per 8 lah. And then minus 4 tadi. 4 ni constant. Okay, constant bila you integrate, you akan dapat. Sebab ini kan 4 ni asalnya adalah 4t kuasa kosong. Sebab tu lah you dapat 4 sahaja kan. So bila you nak integrate, you akan kosong ni tambahlah 1. So sebab tu you tinggal dapat 4t. So ini adalah dia punya hasil integrate tadilah. So dalam kes ni dia kan patut tambah c ataupun k kan. So dalam kes ni k ni constant kita adalah kosong lah sebab tak ada nilai dekat belakang. Alright. So kita tengok example yang betul sikit lah. Dia kata show 2x kuasa 4 tolak 8 ni adalah antiderivative bagi ax kuasa 3. Dia nak suruh tunjuk ini adalah antiderivative bagi this one. Bermaksud ini adalah f besar, so ini adalah yang kita differentiate. So macam mana kita pun tunjuklah. Kita differentiate this one akan dapat this one. And then bila kita dah differentiate dapat 8x kuasa 3. Jadi kita bagi tahu lah bila kita boleh differentiate this one. So ini adalah antiderivative lah bagi 8x kuasa 3. Tak ada apa pun, dia cuma nak you tahu je mana satu antiderivative, mana satu yang derivative. And then number 2, show that d dt bagi 5t square plus 8t minus 2 adalah 10t plus 8. And then dia pun suruh cari integrate bagi 10t plus 8 dt. So, bila kita differentiate this one, kita tahulah 5 darab 2 dapat 10t. T kuasa 2 tolak 1, so dapat 10t. Tambah 8 ni bila kita differentiate, tinggal 8t ni differentiate dapat 8 lah. And then 2 ni tak ada apa-apa lah sebab dia tak ada t. Sebab sekarang kita nak differentiate with respect to t. And then kita pun nak integrate the integrand tadi. Integrate 10t plus 8, kita pun akan dapat. Kat sini, oh I tak tunjuk. Kalau you integrate this one, akan dapat this one balik lah. Okay, I tunjuk kat sini. Bila integrate dapat 10 t kuasa 2 bahagi 2 tambah 8 t. And then tambah constant. Okay, so kalau you compare this one ke this one, ini akan dapat sama dengan 5 lah. 5 t square plus 8 t plus c. So kalau you compare dengan yang asal, this one. Kan? Cuma C kita adalah negatif 2. Okay. Oh. Apa pula tak tunjuk? I tunjuklah kat bawah ni. Lupa. I terus bagi tahu. Okay. So K kita ataupun constant kita adalah negatif 2. Ni ada apa-apa soalan setakat ni? Okay. Nothing. Alright. Ada lagi tak tu. So daripada situ kita pun nak tengok basic rules of integration. Okay, kalau kita integrate constant.
macam tak ada nilai lah. Ni sebenarnya satu lah kat sini. Bila kita integrate constant, kita akan dapat x. Integrate satu contohnya. With respect to x. Integrate satu di x contoh. Kita akan dapat x plus c. Sebab apa? Satu ni tadi adalah x kuasa kosong. Satu darab x kuasa kosong. Bila kita integrate mestilah. Jadi x ni kosong tambah satu. Sebab tu dia ada nilai x lah. Tapi ingat bila kita integrate mesti kena tambah c dekat belakang. Seterusnya kalau kita integrate constant a contohnya with respect to dx. So macam tadi ini adalah satu. So ini a any number lah katalah 2 ke 10 ke 1000 ke. So dia akan dapat ax plus c. Di mana a dengan c tu adalah constant juga. And then kalau you ada x kuasa n. Tadi kita dah kata kalau you integrate kita akan dapat x kuasa n tambah 1. Biasa differentiate n tolak 1. Kalau integrate tambah 1 dia terbalik. Okay. So bila kita dah tambah ni kita kena bahagi dia punya hasil kita. Punya power kita tadi tu. And then plus dengan c. Di mana kat sini n cannot be negative 1 lah. Kalau tak dia punya of apa generally this one jadi salah lah kan. Sebab dia jadi kosong kat bawah. Okay, dan seterusnya kalau you ada constant darab function. Bila you integrate constant ni, you boleh bawa dia ke luar dulu. So A ni bawa keluar, then you integrate function, then you bolehlah dapat jawapan. And then kalau you ada dua function, contohnya you ada gabungan function yang panjang. Contohnya ada fx tambah ataupun tolak gx with respect to dx. This one you boleh asingkan. Kalau kata dia ada panjang-panjang, you boleh integrate satu-satu. So you integrate fx dulu, then you integrate gx. Barulah you buatlah operation dia tambah ataupun tolak. Kita tengok common mistake. Apa yang biasa orang salah buat. Contoh ini kan ada dua darab kan. Ini function dengan function. Dia pun buatlah asing. Dia integrate x square dulu, lepas tu dia pun integrate x kuasa 1/2. Ini tak boleh. Ini adalah kita apply kepada plus atau minus. Kalau dah bentuk macam ni, kenapa you nak susah-susah asing? You kena darabkan teruslah x kuasa 2 darab x kuasa 1/2. Bermaksud x kuasa 2 tambah dengan 1/2. So you integrate je lah. That one. Kan? Ha, 2 tambah 1/2 dapat apa? Tak ingat berapa. So you integrate je directly. Okay, kalau yang ni pula. You ada x square plus 1 over x. Yang ni tak boleh you nak asingkan. Macam tadi nak buat macam tambah tolak. You nak integrate atas dulu dan you nak integrate kat bawah. Tak boleh. Yang ni pun sama. You pecahkan terus. You pecahkan asingkan jadi x square over x ni. Lepas tu tambahlah dengan integrate dx. Jangan lupa. Integrate 1 per x dx. Ini tak apa betul. Yang kat sini ni cannot. Okay. And then this one pun sama juga. This one bila you ada x kuasa something, bila you ada x kuasa 2 lebih daripada 1, this one tak sama dengan ln plus c. Ini hanya apply ln kalau you ada 1 over x kat sini. You akan dapat ln x. Tetapi kalau you ada 1 over x kuasa 2 je dekat bawah ni cannot. It cannot be ln. Okay, tak apa nanti. Tengok case by case. Okay. Okay. So seterusnya kita tengok example. Okay, example integrate the following. Pertama kita nak integrate 3x kuasa 5. Okay, so integrate 3x kuasa 5. 3 boleh bawa keluar dulu. Ataupun you nak directly ni teruslah. Nak kira terus kan. You tahu 3x kuasa 5 tadi mesti tambah 1. Then you bahagi dengan hasil power tadilah which is 6. N plus C. So you dapat 3x kuasa 6 bahagi 6. And you simplify dapat 2. So you dapat x kuasa 6 bahagi 2 tambah C. Then tengok example yang kedua. 4 minus T to the power of 4 minus 3T to the power of 2. So kat sini you boleh asingkan. Integrate this one baru tolak integrate this one. So you integrate T kuasa 4 dapat T kuasa 5 bahagi 5. Tolak dengan integrate 3t kuasa 2 akan dapat 3t kuasa 3 bahagi 3. That's why you boleh cancel plus c jangan lupa kat belakang. Walaupun you asingkan tak perlulah nak tambah c dua kali. Tak perlulah this one nak tambah c, ini pun nak tambah c. Sebab c tu adalah constant je. So c tu letak last kali. So you dapat, last kali dapat this one lah. So kita tengok soalan yang ketiga.
2 over square root x dx. Okay, sekarang bila ada 2 over square root x, macam kita nak differentiate jugalah, kita bawa naik atas, jadi dia power negative. So you ada integrate 2 ni, boleh bawa keluar dulu, nak letak sekali pun boleh. You letak kat luar dulu and then x tadi dia dah jadi kuasa negatif 1/2. And then this one you tambah 1, tambah 1 and then bahagi. Negatif 1/2 tambah 1 dapat 1/2. Then you bahagi 1/2 dekat bawah tambah c. So eventually you dapat darab square root x tambah c. And then 4, kita ada 1/2x³ power 2. The whole thing power 2. Okay, so this one pun sama juga, you akan dapat over, you pecahkan dulu, kembangkan dulu apa yang power tu, which is you dapat 1/4x^6. And then ni 1/4 boleh bawa keluar dulu, then you ada x^6 ni bawa ke atas, so you dapat x^-6. So x^-6 tambah 1 bahagi dengan -5 lah. -6 tambah 1 dapat -5. So you akan dapat -1/20. x^5 tadi bawa turun bawah balik plus c. And then nombor 5, you dapat 2w + 1/2. Yang kat sini, ini bila you nampak bentuk macam ni, you boleh kembangkan dulu. You kembangkan dulu, you dapat 4w² + 4w + 1 with respect to w. So kat sini, you pun asingkan, integrate satu-satu. Sorry, nak differentiate. So 4w² integrate dapat this one, dapat kuasa 3 bahagi 3 lah. This one dapat kuasa 2 bahagi 2. This one 1 akan dapat W kuasa 1. Then plus C. So you dapat this one lah finally. And then nombor 6. Integrate 2x² - 2/x. So kat sini tadi tak boleh nak integrate bahagian atas, tu nak integrate bahagian bawah tak boleh. Ini you kena memang simplify dulu. Asingkan. So 2x² - x³/x you asingkan jadi 2x² / x. So dapat potong-potong dah 2x. And then bahagian belakang, -x³/x dapat x². Then baru you integrate satu-satu. Then you dapatlah this one. Okay, ada soalan tak untuk this part? Okay ke? Alright. Okay. Okay, thank you. Okay, so kita nak masuk secara lebih jelas lagi. Okay, so sekarang tadi you ada x^n sahaja. Tapi dalam kes ni kita ada term lain. Macam kalau ke dalam differentiation kita panggil ni adalah term u lah kan. Okay, so sekarang you ada instead of x, you ada ax + b. Okay, so you ada another function kat dalam ni, kuasa n. Macam mana you nak integrate this one? Caranya adalah, you integrate this one, kuasa n sama juga. N tadi you kena kalau you, sekejap. Kenapa minus ni? Minus. No, this is not minus. This is plus, right? Then, why is this minus? I think this is plus. I mengarut ke apa ni? I sebenarnya ada, I punya nota integration now, tapi I tak jumpa. So I terpaksa this one. So, I tak jumpa. Sebentar. Plus. Kenapa minus pula? Sorry, plus. I go. Plus. Okay, so kalau kata you nak integrate sama juga. Kalau differentiate kita n tolak 1, kalau integrate n plus 1, mesti dia kena tambah. And then bila kita dah tambah, kita akan bahagi dia punya power kan. Cuma sekarang ni kita ada term dalam ni adalah ax + b. Jadi selain daripada kita bahagi dengan power dia, which is n plus 1, you kena bahagi dengan derivatif bagi nilai dekat dalam ni, which is different derivatif bagi ax + b. So derivatif bagi ax + b adalah a. A lah, sebab a je yang in term of x. And then you pun plus dengan c. Okay, so plus c ni sebenarnya c over, dia sebenarnya dia buat macam secara general lah. Kalau ini bahagi this one, dia pun buat c ni bahagi ni juga. Tapi it's okay, c ni you tak perlu risau sebab dia adalah constant.
So C ni, instead of bentuk C over A plus E darab N plus 1 ni, dia boleh jadi dia adalah another constant which is K. So ini je lah secara generalnya. So this one, you dapat AX plus P kuasa N plus 1 bahagi dengan N plus 1 juga darab derivative bagi AX plus B which is A and then plus K. K ni another constant which is constant jugalah C lah sebenarnya. Okay. So ataupun ini saya tunjuk dalam bentuk X plus B. Kalau you tunjuk secara bentuk generalnya di dalam bentuk function. So kalau you ada function tu, kalau fx, ax plus b tu adalah function, secara generalnya function ni. So ini adalah fx kuasa n kan. So you akan dapat fx kuasa n plus 1 bahagi dengan n plus which is, and then you differentiate this function. Macam saya cakap tadi lah. Differentiate ax plus b which is a. Then plus dengan constant. Okay. So kita yang example. Katalah kita ada dekat sini 5x minus 3 kuasa 4. So ini adalah term function lah. Function ax plus b kat sini. Okay. So kat cara kita nak solve dia adalah tulis macam biasa 5x minus 3 kuasa 4. 4 tadi kita kena tambah 1. So bahagi juga dengan 4 tambah 1. Tapi jangan lupa apa lagi kita kena buat, kita kena differentiate this one. So kita terus tulis. Tak kisahlah ini nak duduk depan, nak duduk belakang pun tak kisah. Sebab dia adalah constant. Tapi biasa constant terletak depan kan. And then kita pun differentiate this one. Differentiate 5x minus 3. So kita tulislah d dx 5x minus 3. Then plus dengan 3 kat belakang. So you dapat 5x minus 3 kuasa 5 bahagi 5 hasil this one. And then differentiate 5x minus 3 pun dapat 5 juga. Kebetulan dapat 5 juga plus ni. So you dapat this one lah. Final sekali bahagi 25. Okay. So this one pula yang B, kalau you ada fifth root. Contoh you ada fifth root of 3x square plus x with respect to dx. Okay. So this one you kena tukar dulu bentuk dia. Daripada fifth root ni, you jadikan dia sebagai kuasa 1/5. So this one bila kuasa 1/5 sama, you tulis dulu this equation. 1/5 ni mesti tambah dengan 1. 1/5 tambah 1 which is dapat 6/5. So this one you akan bahagi dengan this one juga. Bahagi samalah 1/5 tambah 1. Then you kena darabkan dengan derivative bagi function yang kat dalam kita. Which is derivative bagi 3x square plus x. And then jangan lupa letak tambah C dekat belakang. So daripada sini you dapat this one adalah 6/5. This one pun dapat 6/5. Derivative bagi this one you dapat 6x plus 1. And then you dapatkan this one. Plus dengan C. Kalau kata kat bawah ni nak pecah, nak kembang pun boleh lah. Tak nak kembang nak macam ni pun tak apalah, boleh je. Okay, so kita tengok example yang seterusnya. Kalau kata you ada A over square root bagi A T plus B kuasa 3. With respect to T, dt kan. So dekat sini A ni adalah constant. So you boleh dulu bawa keluar A, letak kat sini. Then you integrate A T plus B tadi, dia kan adalah kuasa 3/2. Tapi dia duduk kat bawah. Then you bawa naik atas, dia jadi negatif lah. And then this one, A tadi ni, you tahu constant ni, you tinggal nak tinggal kat luar ataupun you ambil balik lah dia kan. Bila dah integrate, A ni letak kat sini and then kuasa negatif 3/2 ni you kena tambah dengan 1 and then you bahagi dengan diri dia dan you kena darab dengan derivative bagi this one. So that's why I tulis d dt bagi this one and then plus dengan C. Okay, so daripada sini you dapat A darab dengan A T plus B, negatif 3/2 tambah 1/2 dapat negatif 1/2. So yang ini tadi dapat negatif 1/2, derivative bagi A T plus B dapat A then plus dengan C. Then you simplify. A boleh cancel out. A negatif 1/2, 2 boleh buat naik atas. So jadi negatif 2 per ini sebab kuasa negatif bawa turun ke bawah. So dapatlah this one. Okay tak? Ngantuk ke dengan suara saya? Tak. Arasa. Baik. Okay, so sekarang kita nak tengok ada dua je. Kita habis awal sikit lah korang.
Okay, kita tengok integration of exponential function. Okay, macam mana exponential? Okay, kan you tahu sebelum ni kalau you ada ex. Kalau you differentiate ex, d dx bagi ex, you akan dapat ex juga kan? So jadi samalah kalau you integrate, kalau you differentiate dapat benda yang sama. So kalau you integrate ex pun you dapat ex juga. Tapi jangan lupa ada plus c dekat belakang. Tapi dekat sini what if kalau you ada kuasa ax plus b. So kat sini bila you biasa kalau you differentiate e kuasa ax plus b, you akan dapat e ax plus b, tapi you darab dengan derivative bagi yang bahagian atas ni, betul? So you dapat this one derivative dia adalah a kan. So you dapat a darab e kuasa ax plus b. Jadi kalau you nak integrate, you akan integrate this one, integrate this one with respect to dx. Sama, you akan dapat e kuasa ax plus b bahagi dengan derivatif bagi this one plus dengan c. So kat sini dia tak ada tambah satu tolak satu ke, tak ada. Sebab dia adalah ex. Sebab kalau you differentiate ex sebab ex. So apa, dia kan inverse kan. So kalau you integrate dia pun dapat benda yang sama. Cuma kalau ada term ax plus b, ada term function dekat sini, you cuma perlu bahagi dengan derivatif bagi the function. So which this one you akan dapat e kuasa ax plus b bahagi a lah, dan plus dengan c. Okay. Alright. So kita tengok dia punya example. Okay, example dekat sini. Example yang pertama. Okay, katalah you ada e kuasa x tambah dengan e kuasa negatif x with respect to dx. So macam mana nak integrate ni? Kita akan integrate satu-satu. So integrate dulu ex akan dapat integrate ex with respect to dx akan dapat ex lah. And dekat sini kita nak integrate e power negative x. So sekarang ni adalah ex juga tapi dia negatif. So ini kita kena bahagi dengan dia punya derivative dia. So differentiate this, integrate this one akan dapat e kuasa negative x bahagi dengan derivative bagi negative x, which is negative 1 lah. Okay, so you pun dapatlah ex, and then yang lupa plus c dekat belakang. So you dapat ex tolak e kuasa negative x plus dengan c. So kenapa negatif ni? Sebab dia bahagi negatif 1 tadi. Okay. So tengok pula example. Ya, ya, ya. Yang exponential x tu tak perlu buat ni ke? Tak perlu buat integral ke? Yang mana? Ni ke? Ni ke? Yang yang tu. Ni dah buat lah. Integrate dia dapat ex juga. Oh. Integrate ni dapat ni. Integrate ex kan dapat ex, sebab differentiate ex pun dapat ex je. Okay, okay. Cuma ini akan dapat derivative lah sebab ini adalah, ini adalah e kuasa ex ni dianggap e kuasa ex plus b lah. Cuma b tak ada kat sini. Ex je, which is a dia adalah negative 1. Negative 1 darab x. So mestilah kita kena bahagi derivative dia, which is negative 1. Sebab tu dia dapat negative. Sebab tu dia dapat negatif kat sini. Negatif e kuasa negatif x. Okay. And then plus c. Hazrul lah ke Hazrul? Ya, Doktor. Okay. Alright. So, cuba tengok example yang kedua. Okay. Example yang kedua pula, kita ada nak integrate 1 over e plus e kuasa 2x dx. Okay, so kat sini pun risau. Alamak, integrate 1 over e dapat apa? So you nampak tak 1 over e ni tak ada term x. So 1 over e ni sebenarnya adalah apa? Dia adalah constant sebenarnya. So kalau integrate constant, you letaklah constant kat luar dan integrate 1 lah sebenarnya. So integrate 1 with respect to the x and then plus dengan integrate this one. Integrate, so integrate 1 over e tadi with respect to dx, you akan dapat x je lah. So you dapat x over e. And then this one, bila integrate e kuasa 2x, you akan dapat e kuasa 2x bahagi dengan derivatif bagi 2x, which is you bahagi derivatif dia lah. Kat sini at least d dx bagi 2x, maksudnya derivatif bagi 2x, and then plus dengan c. So you akan dapat x over e plus dengan e kuasa 2x over 2 plus dengan c. Okay, this one okay. Okay, so seterusnya nombor tiga. Kalau you ada 1 over, you nak integrate 1 minus e kuasa 2x darab dengan ex plus 1 dx. Ni dah risau dah macam mana nak buat.
So sama juga bila you ada dua function, you kena darab dua function ni, kembangkan dia dulu. Then you integrate satu-satu. Okay, so 1 minus e power 2x ni you darab dulu this one. Okay, this one darab ini dapat ex. This one darab ini dapat mana dulu ni? You kembangkan lah. Okay, kembangkan darab-darab. You dapat this one. Okay, so then you boleh integrate satu-satu. Integrate ex dapat ex. Integrate 1 dapat x. Nah, betul lah darab 1. Okay. Betul lah ini darab ini, ini darab ini. Ini darab ni, and then ini darab ni. Dapat lesson kan. Integrate ex dapat ex. Integrate 1 dapat x. Integrate e kuasa 3x dapat apa? Takkanlah nak tulis lagi satu. Tulislah, boleh tulis negatif e kuasa 3x bahagi 3 lah. Ni kan kuasa 3. Ni kan derivatif dia adalah 3. And then minus e kuasa 2x pun sama. Bahagi dengan dia punya derivatif bagi 2x dapat 2. Then plus c kat belakang. Okay. Seterusnya kita tengok kalau ada e kuasa ax plus. Tolak e kuasa bx plus a bahagi e ax dx. Ha, ni pun dah confused. Panjangnya susah ni susah. Tak susah pun. Sama juga cara. Dah nampak dah kat situ ada function bahagi. Asingkanlah bahagi dulu satu-satu. So ini bahagi dulu dengan this one. So you integrate e kuasa ax plus b bahagi dengan e kuasa ax. And then tolakkan dengan e kuasa bx plus a bahagi dengan e kuasa ax dx. Okay, so daripada sini bila dia dah bahagi, dah kata base sama. Mestilah this one boleh jadi. Kalau bahagi dia jadi tolak. So dapatlah this one sebenarnya adalah e kuasa ax plus b tolak ax. So this one dah jadi ax tolak ax, dah jadi e kuasa b, betul? And then this one pun sama. E kuasa bx plus a ni tolak dengan ax sebab base sama. Ha, then you pun bolehlah dapat. You sebenarnya integrate e kuasa b kat sini. Bila integrate e kuasa b ni adalah apa? Dia adalah constant. So bila kita constant, ini letak kat luar, dia sebenarnya integrate 1. So dapatlah e b kuasa x. Darab kuasa x sebab darab dengan x, which is yang kita integrate tadi, 1 tadi. Integrate 1 dapat x. Okay. Sebab 1 tu adalah x kuasa kosong. Okay, this one pula, this one bila you tolak, ini boleh factorize jadi b minus a kuasa darab x dengan plus a. Kat sini kalau you tak nak factorize pun tak apa. Tapi dia factorize supaya you nampak mana yang you nak differentiate tadi yang bahagian atas. Tapi kalau you tak suka nak factorize boleh, tak apa. So you buat balik e kuasa this one and then you bahagi dengan derivative bagi this one. Derivative bagi this one adalah ambil yang ada x sahaja, which is b dengan negative a. So you dapat over b minus a dan plus dengan c kat belakang. Dah siap. Senang kan? Okay. Seterusnya kita tengok integration of 1 over x dengan a kuasa x. Oh, tak ada si awal sangat. Okay. So dekat sini tadi adalah e kuasa x ataupun e kuasa ax plus b. Dalam kes ni pula base dia adalah x. Okay. Kalau ada x kuasa n, macam kita buat yang biasa tadilah. Kalau ada x kuasa n, kalau you integrate, you akan dapat x kuasa n tambah 1 bahagi dengan dia punya n plus 1 juga. And then plus c. Ni di mana n cannot be negative 1 lah sebab nanti dia akan jadi kosong dekat bawah, which is cannot lah. But kalau kita ada for n is equals to negative 1. So katalah kita ada integration bagi x kuasa negative 1. So sama juga kita nak integrate 1 over x. X kuasa 1 maksudnya 1 over x kan. So dalam kes ini sahaja kalau you ada 1 over x, which is x ni kuasa 1, okay. So you boleh dapat ln x. Sebab derivatif bagi ln x adalah, sebab you differentiate ln dapat 1 over x, ingat tak? Ha, so jadi ya, bila you integrate 1 over x dapatlah ln. Tapi jangan lupa mestilah ln x plus dengan c. Okay. Tapi ingat dia kena power 1 only. So sama juga kalau you ada integrate a over ax plus b. Kat sini you akan dapat juga a ni adalah constant. So ini letak dulu kat luar. So you dapat ln ax plus b plus c. So you tanya dah hilang a tadi. So a ada je sebenarnya kat luar ni. Tapi a ni constant. So it can be any constant lah. So you ada ln sebab ini secara general. Kalau you ada nombor, you masukkanlah nombor nanti. So kat sini sama juga bila dia adalah ax plus b ni kuasa 1 eh.
Kalau dia kuasa 2 kat bawah, kan nak jadi, dia tak boleh jadi ln. Jadi dia kuasa 2 kat bawah, you kena bawa naik atas je, jadi negatif 2 dan you tambah 1. Integrate macam biasa. So ini boleh dapat ln. So ataupun dia sebenarnya, this one term dia ni adalah, atas ni adalah dia punya derivative. Derivative, kalau you bahagi dengan the function, you integrate, you akan dapat ln bagi dia punya derivative tu. Not ln, ln bagi function tu plus dengan c. Jadi tengok yang ni lah. Function kat bawah dia adalah ax plus b. Derivative dia adalah a, betul? So that's why you dapat ln ax plus b plus c. Okay. And then ini pula. Since kita ada differentiate ax, kita dapat ax ln a. Jadi kalau kita integrate ax, kita akan dapat integrate ax ln a dx, kita akan dapat ax plus c. So, samalah kat sini. Kalau you integrate ax, so you akan dapat ax bahagi ln a plus c. Okay. Sebab apa? Bila differentiate ax, dapat ax ln a. Jadi patutnya kalau you integrate the whole thing, you akan dapat this one. Tapi sekarang, dah okey ke? Okey, dah okey kan? Okey. So kalau you integrate the whole thing, you akan dapat ax plus c. Sekarang kalau kita nak integrate ax sahaja. So maksud kat sini kalau kita nak integrate ax sahaja, dapat this one. So kalau ambil this one sahaja, ln a tadi ni bawa turun ke bawah. So that's why lah, kalau you integrate integrate a kuasa x, you akan dapat ax bahagi ln a plus dengan c. Okay. Okay, so tengok example. Okay, samalah yang pertama kita ada 1 over x plus 3 dx. So bila saya cakap kalau dia ada dekat bawah, dia boleh jadi ln, tetapi dia mestilah kuasa 1 sahaja. So ini kan x plus 3 ni kuasa 1 kan. So you dapatlah ln x plus 3 plus c. Okay, so yang kedua you ada 5 over 3 minus 2x. Okay, oh macam ini, kalau atas dia adalah derivative bagi yang bawah, so dia tak ada nilai dia kat depan. Tetapi kalau ini 5/3 2x. Okay, ini you boleh jadi ln kan kat sini. 5 ni you boleh bawa keluar. Sebab 5 ni bukan derivative bagi 3 minus 2x. Derivative bagi 3 minus 2x adalah apa? Minus 2 kan. So 5 bawa turun ke keluar dulu. You integrate 1 over 3 minus 2x. So ini samalah sebab dia adalah power 1. You boleh jadi ini sebagai ln. Tetapi memandangkan dia adalah ln 3 minus 2x, you kena bahagi dengan derivative bagi this one. Sebab tadi, yang tadi dia tak bahagi sebab dia bahagian atas tu adalah derivative bagi function tu. Tetapi this one sebab derivative bagi function tu tak ada lagi, so kita kena adakan dia lah. So kita kena bahagi dengan derivative bagi this one. So you dapat derivative bagi this one adalah minus 2. So you dapat 5 over minus 2 ln 3 minus 2x plus c. So this one pula, you ada x kuasa 3 tambah x over x square. So ini pun sama, you kena pecahkan dulu. X cube over x square, ini x over x square. So this one bila cancel out dapat x, ini cancel out dapat 1 over x. This one macam biasa akan dapat x square over 2, this one akan dapat ln x plus c. Jangan lupa. And then yang kat sini pun nak, you ada x plus 1 over x square kuasa 2. So ini sama juga, you kena kembangkan dulu. Then you kembangkan semua kuasa 2, you dapat this one. And then ini samalah x kuasa 2 integrate dapat x kuasa 3 bahagi 3. This one 2 bawa keluar dulu, you akan dapat 2 ln x. Ini x kuasa negatif 4 tambah 1 bahagi dengan dia punya hasil lah, which is kuasa 3. Ini dapatlah ini jawapan dia. Okay. Dan seterusnya kalau kata you ada, ya, laju sangat. Boleh tak? Dia explain yang nombor 2 tu. Yang mana? Ni ke? Ni? Sorry. Ni ke? Nombor 2 ni beza dengan yang 1, asal dia ada bahagi. Okay. Sebab yang 1 ni adalah, ni adalah integrate f prime x over fx dx. Sebab tu you dapat ln x plus, you akan dapat ln fx plus c. Okay, you nampak tak? Ini adalah 1, ini adalah x tambah 3. 1 ni adalah
derivatif bagi x plus 3, betul? Dia cuma jawapan dia adalah ln fx sahaja, which is ln x plus 3 sahaja plus dengan c. Tetapi berbeza dengan nombor 2. Nombor 2, 5 ni adalah bukan this one. Dia bukan case ini. Dia bukan case ini. Jadi 5 ni you kena asingkan dulu. Letak kat luar, dia dapat 1 over 3 minus 2x. Cuma sekarang bila dia ada term macam ni, ln macam ni, nanti I nampak dah kenapa. Sebab apa tak tunjuk? Sebab dekat sini dia sebenarnya bahagi juga. I tunjuk yang ni dulu lah. This one 5 you letak kat luar, you akan dapat 1 over 3 minus 2x. So sekarang 1 over 3 minus 2x ni you tahu you akan dapat 3 minus 2x kan? So you pun tulislah 5 ln 3 minus 2x. Plus dengan C sebenarnya nak buat. Tapi memandangkan ini adalah term dia 3 minus 2x, dia bukan term x sahaja, dia term ax plus b. So you kena bahagi dengan dia punya derivatif, which is you bahagi derivatif dia adalah negatif 2. So you dapat 5 per negatif 2 ln ini. Kenapa ini tak sama dengan atas ni? Atas ni sebenarnya benda yang sama juga. Sebenarnya kalau fx you ada nilai term x kat dalam, ni sebenarnya kena bahagi juga. Cuma dalam kes ni, dia sebenarnya ini adalah satu letak kat luar, you integrate 1 over x plus 3 dx. So sebenarnya you dapat 1 darab dengan, ini akan dapat ln x plus 3. Dia sebenarnya bagi juga dengan derivatif. Cuma derivatif bagi this one adalah 1. So sebab tu you tak ada bawah tu nilai dan plus c. Contoh dekat you, kalau dia adalah derivatif tapi nilai dia bukan 1 eh. Contoh you ada integrate 2 bahagi dengan x. Sekejap. 2 bahagi dengan x. Sekejap, sorry. 2 bahagi dengan 2x minus 3. Contoh. Which right to dx. Okay, kalau you menggunakan method nombor 2, you akan dapat ini 2 letak kat luar, you integrate 1 over 2x minus 3 dx. So you akan dapat 2 darab dengan ln 2x minus 3 and then you akan bahagi dengan derivatif bagi yang kat dalam, betul? Which is 2. Betul tak? And then plus c. Tapi memandang derivatif ini sama dengan this one sebab you can cancel. Sebab itulah you akan dapat ini saja jawapan dia. You nampak tak? Kenapa? Dia sebenarnya sama je. Cara dia adalah cara yang kedua. Actually cara dia adalah cara kedua. Tapi cara pertama dia terus simplify, dia bagi tahu kalau bahagian atas tu adalah derivatif bagi dekat bawah. You tak perlu tulis dah dia punya bahagian depan. Sebab you akan cancel out. Eventually you akan cancel out dekat sini. Tapi cara sebenar dia adalah this one. Faham tak Hadi? Hadi kan tanya tadi? Yes. Faham tak? Tak. So maksudnya kan kalau tadi? Kita... faham? So maksudnya dia kalau kita nak integrate dia kan, kita kena memang kena akan bahagi ke apa tu maksudnya? Yes, kena bahagi derivatif dia. Yes. Okay. Understood. Okay. Alright. Thank you. Okay, so seterusnya ini kalau you ada 4 kuasa x plus 1 dx. So ini kan adalah konsep. Ini ni adalah konsep AX kan tadi. Kalau you integrate AX, you akan dapat apa? Integrate this one, you akan dapat AX kuasa ln A. Cuma sekarang ni kita adalah ln A. Sekejap, ln A. Betul lah. So ini adalah 4 kuasa X plus 1. Tapi sebenarnya ln A ni, ini adalah X kan? Tapi kalau you ada AX, katalah x ni in term of apa eh? Nak buat bx. Bx plus c. Okay, dx. So ini kalau you integrate sebenarnya you akan dapat a bx plus c sama juga bahagi dengan ln a kan sepatutnya. Dan base dia ni. Macam ni kan? Dapat ln a. Tetapi sebab kita punya x adalah term bx plus c. Sama juga macam macam you differentiate lah. Kalau setiap kali dia ada beranak tu,
dia bentuk AX plus B, mesti akan darab dia punya derivative. So sama juga. Ini you akan darab dia punya derivative, which is BX plus C derivative dia adalah you akan darab dengan B. So kalau you tengok dekat sini, kita ada 4 kuasa X tambah 1. So sepatutnya either adalah in terms of AX lah. Sebenarnya dia adalah term kedua ni. A kuasa BX plus C. So you akan dapat that term which is 4 kuasa X plus 1 bahagi dengan ln 4. Tapi sebenarnya ln 4 ni sebenarnya darab dengan derivative bagi X plus 1. Tapi kita tak tulis derivative tu sebab derivative bagi X plus 1 adalah 1. So you dapat je 4 kuasa X plus 1 bahagi ln 4 tambah dengan C. Ataupun cara dia ini you let guna ini dia nak guna cara derivative biasa. I tak nak explain sebab takut you pening. You tengok sendiri je nanti ya. So you tengok yang keempat ke lima. Okay. Kalau yang ni pula you dapat 7 kuasa, dia adalah 7 kuasa 3x tambah 4 dx. Okay, sepatutnya kalau you integrate you akan dapat this one. 7 kuasa 3x tambah 4 bahagi ln 7, betul? Betul tak? Tetapi ini adalah derivative dia adalah function atas dia adalah 3x tambah 4. So mesti darab dengan dia punya derivative. Derivative bagi 3x tambah 4 dan you tambah C kat belakang. So jawapan dia adalah 7 kuasa 3x tambah 4 bahagi dengan ln 7, tetapi 3 ni letak kat depan lah sebab derivative tadi ini akan dapat 3. So kita tak letak ln 7 darab 3 sebab kita takut dia confused kalau tak kat sini. So 3 ni bawa ke depan. Sebab ln 7 darab 3 tak sama dengan ln 7 darab 3. Tak sama eh. So kita letak 3 bawa ke depan plus C. Ini faham tak? So dia faham nampak yang ya. Ini dengan ini nampak macam berbeza padahal dia benda yang sama. Cuma dekat atas ni derivative dia adalah 1. Tapi derivative ni ada nilai. So sebenarnya dia guna konsep inilah. Ini kalau you ada term lain, you mesti bahagi dengan ln the base then you darab dia punya derivative. Okay. So cara bawah ni dia ada guna log ataupun ln punya konsep which is I tak nak tunjuk, you tengok je. Okay. Guna dia mana-mana cara yang senang. So ini secara general lah last kali. Sebenarnya integration ni kalau you ada form, kalau kata you ada f prime over fx tadi, I cakap tadi you akan dapat fx plus c. Sebenarnya, you sebenarnya bahagi juga dengan derivative bagi this one. Tapi bila you bahagi derivative, you bayang eh, kalau ini you bahagi dengan f prime x. Tapi dia dah ada f prime x ke depan, you nak cancel out. Kan? So that's why lah you tinggal ln fx sahaja. That's why lah dia kata kalau bentuk derivative dia dah bagi that function, you memang ambil that function sahaja. Sebab kalau you bahagi derivative dia tu pun, you akan cancel out later. Okay? I nak buang. Takut dia tak cantik. Alright. So, contoh macam ni. Kalau you ada 3 bahagi 3x tambah 1. So, dia sebenarnya adalah ln 3x tambah 1 bahagi 3. Tapi you dah cancel dengan 3 kat depan. So, tinggal this one je lah. Okay? And then, bentuk kedua kalau you ada derivative sama juga. Kalau you ada bentuk ex kan? Kalau you ada E kuasa function X tapi you dah ada function X dekat depan dia. You dah ada this FX. So, bila you integrate, you akan dapat E kuasa FX plus C je lah. Which is sebenarnya you kena bahagi dengan F prime X. Tetapi you tak bahagi dengan F prime X sebab apa? Dah ada 5 dekat depan. Okay? Cancel. Contoh 5 darab E kuasa 5X tambah 4. So, kalau sebenarnya you integrate sepatutnya E kuasa 5X tambah 4 bahagi derivative this one which is 5 kan. Tetapi sebab apa you tak buat? Sebab kalau you bahagi 5 sekalipun you akan cancel 5 dengan ini. Ni you cancel dekat kat sini. So terus directly tulis je. Okay. So pula bentuk dia kalau you ada fx dengan f prime x depan and then you ada fx kuasa n. So ini pun sama. Kalau you integrate you akan dapat fx kuasa n plus 1 plus c sahaja. You dah tak bahagi dengan f prime x. You dah tak bahagi f prime x sebab you dah akan cancel. Tu you ada kat sini 14x minus 3. Ni adalah derivative bagi this function. Kuasa 10. Sepatutnya you pun nak tulis lah. You nak integrate sepatutnya this one kuasa 11 bahagi 11.
And then you akan darab derivatif bagi this one kan. Tapi you bagi dah, you dah tak darab dah sebab you, you dah tak darab sebab you dah boleh cancel dengan this one. Then plus C sahaja. Ini sebenarnya bentuk ni you tak perlu ingat pun. Dia cuma nak bagi tahu secara general. Tapi you cuma guna cara biasa. Tapi ini kalau you ingat, you lagi cepatlah you tahu, oh ni bentuk ni macam ni. Agak tu dapat ni lah, tak perlu lah nak kira. Ha, tapi kalau you jenis nak kira juga, kira je. For me, I kira je. Okay. So, last sekali kalau dia ada A kuasa BX plus C DX. Okay, so ini you akan dapat A kuasa BX plus C bahagi dengan B ln A, which is B ni adalah derivatif bagi BX plus C. Then ln A ni adalah base lah yang kita tengok example last tadi tu. And then jangan lupa plus C dekat belakang. So contoh you ada 3 kuasa 4X plus 5. So you patut dapat 3 kuasa 4X plus 5 bahagi dengan ln 3, which is this base kan. Tapi you dapat 4 dekat depan sebab apa? Ini adalah derivatif bagi 4X plus 5, which is 4. Then you plus dengan C. Okay, so tak ada dah. Alright, so itu sahaja untuk part 1. So lepas ni kita akan masuk integration bagi trigonometry and then kita tengok teknik of integration. Ada substitution dengan by part. Dan substitution by part tu kita tengok dia punya bentuk. Mana yang sesuai dengan substitution, mana yang sesuai kita buat by part. Okay, so any question sebelum kita end? Nak ambil dah? Napo? Napo boleh pergi makan. Saya puasa hari ni. So you dah boleh buatlah checkpoint until checkpoint 1.5. Dah buat checkpoint buku 2 eh. Buku ini. Saya boleh buat sampai checkpoint 1.5. Oh mami, mami. Alright. Okay. So baik, itu sahaja. Tak ada soalan. Tak ada. Nanti kita akan beri masa. I nak masa yang supaya you all boleh gabung terus 3-3 kelas untuk kita discuss ni.